senja ini. Bayunya semilit mengena ombak kecil. Jalur ufuk pula mengemas terang kapal dan layar terkapar. Mengapa nantikan senja, barukan terdetik pulang ke pangkalan. Gusar malam menghampiri, ku tewas di lautan. Tuhan, layarkan ku ke arah cintamu. Tuntuniku menggapai redamu. Pinggungan kasihmu ku berteduh. Sejebis keinsafan, bekalan sepanjang perjalanan mencari. Nah, okay, saya kena ke sekolah. Mula-mula 2-3 hari, seminggu kena pergi ambil ubat. Ambil kereta-kereta bagilah segala makanan. Dia lancarkan buah air. Lancar semua, tapi sakit. Sakit je. Pergi satu klinik lagi, macam tu juga. Aduh, ada pakai jam tak? Tengok. Apa dah tak pakai jam tak? Tengok murabi tegur. Berkat hidup ini menuju bahagia yang kekal abadi. Tengok dia, kita pun dah sakit. Tengoklah. Terpuk. Ini bukan buah sir dia kan? Oh. Dia tak bengkak betul? Tapi keliling tu bengkak. Oh, bengkak. Lubang kita sikit bengkak. Kalau dia, kita kena, dia kata selalunya lah, experience dia sampai 2 kali hari, 3 kali hari. Dia punya cerita dalam penyakit dia. Jadi bila kita tanya, aku bincang. Amin. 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 Amin.